أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. Alhamdulillah, pagi yang mubarak ini setelah kita melaksanakan ibadah kita dengan solat berjamaah dengan ahli keluarga kita, dengan kita berdoa manjatkan kepada Allah Ta'ala, Allahumma ja'al sabahana, Allahumma ja'alna sabahana sabahas salihin, wa masa'ana masa'az zakirin, wa qulubana qulubal khashi'in, wa islamana islamil muslimin, wa imanana imani mu'minin, wa hayatana hayatil ulama'is salihin, wa mautana mautus syuhada' mujahidin, wa amalana a'malil muttaqin, wa nabi'na min naumatil ghafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinina allazi wasmatu amrina, wa aslih lana dunya allati biha ma'asina, wa aslih lana akhirata allati ilaiha ma'adina, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Dan perkongsian kita bagaimana kita munajat pada Allah Subhanahu wa taala dengan menghadapkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan diterima oleh Allah sebagaimana Allah menjelaskan dalam surah Al-Mu'minun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qad aflahal mu'minun. Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yaitu mereka yang khusyuk dalam sembahyangnya. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Dan mereka yang menjauhkan diri daripada perbuatan dan perkataan yang sia-sia. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Dan mereka yang berusaha, yakni membersihkan hartanya dengan menunaikan zakat. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Dan mereka yang menjaga kehormatan diri. Sebagai kita yang beriman kepada Allah SWT, memang sewajar dan sepatutnya kita bagaimana meyakini bahawa rasa seronoknya kita dalam ibadah menyebabkan hati kita rasa nikmat dalam amalan kita. Kerana yang diwar-warkan sekarang ini dinamakan penyakit jasmani yang kita khawatiri sekarang. Jangkitan daripada virus corona. Tetapi penyakit jiwa kita kena diasuh. Kita kembali bagaimana kita menghayati kehidupan kita sama-sama. Supaya kita rasa amalan kita dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah orang yang beriman yang berjaya apabila dia melaksanakan ibadah solahnya dengan khusyuk, rendah diri kepada Allah Ta'ala. Bahawa satu masa kita akan menemui Allah Subhanahu wa taala. Sebab bagaimana caranya? Ada orang berkata, kita banyakkan istighfar kepada Allah. Nikmat yang paling istimewa disebabkan Rasulullah dan para sahabat. Apabila menunaikan sembahyang begitu lama, rasa seronok, rasa nikmat, taksirul amal. Sebab dia rasa bahawa diperhatikan oleh Allah. Dirasakan sebelah kanan itu adalah surga untuk dia. Dirasakan sebelah kiri adalah balasan neraka yang dahsyat. Sebab itulah kita apabila kita melaksanakan ibadah, kita rasa ihsan kita. Sebab itu bila ditanya oleh Malaikat Jibril kepada baginda Rasulullah SAW, ma makna iman, ma makna Islam, ma makna ihsan. 3 perkara soalan. Iman, keyakinan kita yang wajib kita percaya kepada Allah dengan 6 perkara yang asasnya.
Islam pula, amalan kita, pelaksanaan ibadah kita, yang bagaimana kita boleh dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ihsan. Kita rasa nikmat dalam amalan kita, rasa seronok. Baca Quran rasa seronok, sembahyang rasa seronok, melaksanakan segala amal-amal sunnah Rasulullah rasa seronok. Itu namanya ihsan. Baca rasa kita dilihat oleh Allah Ta'ala. Sebab itulah kita sama-sama munajat diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu amalan-amalan yang kita boleh kongsi pada pagi ini. Jangan lupa bangun pagi, mandi, mandi fajar. Itu mestikan diri kita. Walaupun benda itu tak wajib, tapi mestikan diri kita. Bangun pagi dengan ucapan Alhamdulillahillazi ahyana ba'da amatana wa ilaihi nusur. Sebelum terbitnya fajar, pukul berapa tak kira lah yang kita mampu. Pukul 5, pukul 4.30, pukul 4. Ya, kita bangun terus mengucapkan terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Kau telah menghidupkan aku setelah Kau matikan, ya Allah. Dengan terus kita melaksanakan mandi. Kerana mandi ini membersihkan diri untuk menghadap Allah yang Maha Berkuasa, Allah yang menciptakan kita. Bila kita selalu kita tengok wajah kita yang cantik, mata Allah jadikan begitu cantik, hidung Allah jadikan begitu cantik, cuba Allah jadikan berbeza lubang hidung di atas, bertakung air. Semua Allah jadikan makhluk dia begitu cantik. Sebab itu kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita berdoa, melekatkan diri kepada Allah dalam ibadah kita pun gitulah. Jadi Allah menjelaskan dalam surah Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun, sesungguhnya berjaya orang yang beriman, allazina hum lis-salatihim khashi'un, bila dia dapat melaksanakan ibadah solatnya khusyuk, rasa Allah melihat kita, kita rasa takut kepada Allah. Kerana amalan iman seseorang itu, ya, ada 3 peringkat. Pertama, dia beramal kerana bersyukur pada Allah. Ini yang paling tinggi martabatnya. Sebab itu Sayyidah Fatimah dan Sayyidah Aisyah pun bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, Rasulullah adalah pilihan utama oleh Allah Ta'ala yang bergelar Habibullah, yang bergelar Rasul. Kenapalah malam-malam sabut, bangun, sembahyang malam begitu lama, berdiri lama, sehingga bengkak kedua kaki Rasulullah SAW. Kita hari ini kalau bengkak kaki, tak lain tak bukan. Apa? Gaut. Apa lagi? Kecil manis. Itu kita. Ya, tapi tidak. Rasulullah bengkak kaki kerana ibadahnya terlalu panjang waktu malam. Padahal dia Habibullah. Bila ditanya oleh anaknya, dan Aisyah pun bertanya kepada Rasulullah SAW, jawab Rasulullah senang saja, abdan syakura. Salahkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Jadi kita kerana bersyukur pada Allah Ta'ala. Bila kita bersyukur pada Allah Ta'ala, kita rasa satu nikmat bahawa Allah itu dekat dengan kita. Itu tanda-tanda yang kita boleh mendapatkan khusyuk dalam ibadah kita. Mudah-mudahan. Saya pun kadang-kadang dalam sembahyang, banyak-banyak fikiran dunia ni nampak sangat. Ya. Jadi kita banyak berdoa, mohon pada Allah Ta'ala. Perubatan dalam kita usaha, dalam menghadapi segalanya, ya, kita minta pada Allah. Ya, bangun dengan kita ibadah. Selepas kita solat taubat atau awabin, kita solat tahajud. Lepas tahajud, kita solat hajat. Hajat ini yang penting. Waktu sujud munajat kita. Kita baca pertama, apa kita baca? Selawat kepada baginda Rasulullah SAW. Allahumma sa'ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sa'ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sehingga 11 kali. Yang kedua, tasbih pada Allah.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. 11 kali. Kemudian sebagaimana doa Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kemudian kita minta pada Allah Taala, ya, diampunkan segala dosa kita. Kemudian kita baca dalam surah, ya, dalam surah Dukhan ayat 12. Rabbana ksif 'annal 'adzaba inna mu'minun. Rabbana ksif 'annal 'adzaba inna mu'minun. 11 kali. Kemudian kita baca minta pada Allah dalam surah Asy-Syu'ara ayat 80. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. 11 kali. Kemudian kita doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Dan kita minta pada Allah apa yang kita perlu baca. Selain pada itu, kita baca iaitu yang selalu kita baca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. 11 kali. Kemudian kita baca Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. 11 kali. Kemudian kita baca Allahumma inni kalau seorang, Allahumma inni a'udzu bika minal barasi wal juduni wal jazami min sayyi'il asqam ya arhamar rahimin. Ini pun selalu ada dalam TV. Cubalah kita amalkan sama-sama. Mudah-mudahan ini yang dinamakan perubatan jasmani, yang mudah-mudahan Allah selamatkan kita dari virus ataupun corona. Mudah-mudahan ya, kita mohon pada Allah Ta'ala, inilah ketenangan hati kita, istiqamah kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab ini ujian Allah kepada kita. Mudah-mudahan perkongsian pada pagi ini untuk jadi satu amalan kita. Selain kita jadi orang yang ingin bertakwa kepada Allah. Apa lagi yang kita perlu? Allah menjelaskan, wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun. Jauhkanlah diri kita daripada perkara-perkara yang menyebabkan rosaknya ibadah kita. Ya. Kemudian wallazina hum lizakati fa'ilun. Kita selesaikanlah. Ya, bersihan harta benda kita. Walladzina hum li furujihim hafizun, yaitu menjaga kehormatan diri kita sebagai seorang yang beragama Islam. Kita jaga kehormatan kita. Mudah-mudahan kita sentiasa dapat rahmat dan maghfirah Allah Ta'ala. Yang baik semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan mana yang kekurangan, kelemahan saya hamba Allah. Aku liqauli hadza astaghfirullahalazim wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.